Ini kisah Badab dengan Mio. Abang rasa pelangi dia ni kalau Mio bawa ke bawah sikit kat pokok ni kan? Abang, apa tahu ada kedai lah. Ya Allah, Mio awak ni hijau. Sekejap. Mak nak keluar kejap eh. Tengok adik tau. Bye. Bye. Oh, nyuping kau kat Mio. Ya. Apa Adam suka teman Mia. Adam. Tapi Adam. Abang berubah bila kawan-kawan dia datang. Hey, Adam. Hey. Sup, Ray. Jom. Abang Adam. Abang Adam. Abang Adam. Keluar barang kita. Okey. Apa? Ni. Ni. Ha, ni. Hadiah untuk kau. Ambil. Tengok le. Ni tengok. Abang dengan kawan-kawan ni. Gembira. Ni pun nak gembira juga. Ha. Buat ya. Pasal? Tak hantar je barang. Tak payah lah macam tu kan. Kau baik import. Mungkinkah ia telah berada di rumah kita? Ambil kisah, ambil tindakan.